Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, Raya. Selamat petang semua. Korang, petang-petang macam ni, orang tidur tau. Korang buat apa kat sini? Mana korang dapat semangat nak belajar ni? Cuba share dengan saya. Cuba share dengan saya. Mana dapat? Oh, bosan duduk rumah. Oh, sebab nak tengok saya. Oh, korang ni sweet lah. Manalah saya macam ni? Manalah saya macam ni? Janganlah macam tu. Okay. Hai. Korang semua sihat hari ni? Sihat. Alhamdulillah. Korang semua dah makan tengah hari? Ada exam. Faham? Ada yang belum. Okay. Kepada yang belum makan, kalau korang nak makan kan, contohlah kan. Korang nak makan jajan kan. Boleh je sambil kelas tu makan. Saya baru top up jajan saya. Saya boleh jadi ambassador mami lah. Tolong tag mami nanti. Okay, screenshot foto korang, tolong tag mami untuk saya boleh? Cepat. Satu, dua, tiga. Okay, tag mami sekali dengan tag saya, okay? Saya boleh jadi duta. Miss tak sikit, anak ambil. Yes, hi. Korang, saya nak tanya. Saya nak tanya korang. Is there anyone here is from Kelantan and Terengganu? Is there anyone here? Daripada sana ataupun orang. How was it your place? Is it okay? Banjir, saya dengar banjir teruk betul. Ada kawan awak hantar video dekat saya, rumah dia naik banjir sampai betis guys. Rumah saya hujan. Hujan dah stop belum? Hujan dah stop belum? Belum lagi. Dari negeri sebelah, rumah sepupu saya je banjir. Okay, kepada kawasan saya, daripada kawasan yang kena banjir, korang jangan pergi main, pergi berenang-berenang dekat banjir, okay? Yang duduk Selangor pun sama. Okay? Jangan berenang-berenang eh. Kalau nak mandi, waalaikumsalam Haris Nazmi. Kalau korang nak mandi dekat dalam banjir, tolong pakai life jacket, okay? Bahaya banjir-banjir ni, okay? Banyak kuman, jangan, okay? Okay, so saya rasa macam semua orang dah ready lah. Saya duduk dekat hati Miss. Waalaikumsalam Haris Sahairah. Janganlah duduk dalam hati saya. Saya dah taken lah, guys. Tak, korang tak percaya ke saya dah taken? Cuba tanya saya taken by siapa? Siapa je nak miss? Sampai hati awak. Siapa? Saya taken by Allah. Azab tengah-tengah hari ni. Korang dah sembahyang Zuhur belum? Jangan tak sembahyang Zuhur, okay? Ada kata ti. Okay? Syahidan, touch kita Syahidan. Okay, saya taken by Allah. Korang pun semuanya taken by Allah, okay? Okay, tu yang kedua. Korang dah ada nota saya? Sementara tunggu kawan-kawan lain masuk? Tak ada, tak apa. Janji korang download, okay? Ada yang print ke? Cuba kipas sikit. Saya nak tengok siapa yang ada print tu. Kipas sikit. Pemunah memang terbaik. Nur Aini Syafiah, JKKKKK memang terbaik. Yes, thank you so much. Nur Hazimira pun mantap lah korang. Puteri Ailina Rauda, mantap. Hai, Zain. Mantap, thank you so much guys yang ni. Okay guys, terima kasih sebab datang petang ini. Saya harap korang cuti sekolah. Korang tengok Mekah Mator belum? Belum. Okay, korang pergi tengok cerita Mekah Mator. Best gila, okay? Pergi tengok, best gila. Nanti saya nak repeat lagi tengok. Red Infinity per 100. Best gila. Dah keluar ke? Dah keluar guys, dah keluar. Okay, korang tengok cerita Mekah Mator. Tak ajak. Sebab time tanpa sedar lah saya pergi sana. Okay, saya pergi tengok Mekah Mator tu sebab saya nak healing. Lah tiba healing. Hai, it's okay. Saya baru nak mula. Okay, korang dah ready untuk belajar kita pada petang ini? Dah? Miss tengok kat mana? Saya tengok dekat wayang. Saya duduk Selangor, okay? Okay, ready. Korang, thank you so much for the vibe. Okay, Laila Manaf Zara. Kalau saya tersebut nama Laila Manaf, saya minta maaf, okay? Yeah, ready. Kalau korang dah ready, please spam me in the chat. Oh, by the way, sebelum korang spam me in the chat, korang tengok tak bola semalam? Siapa menang? Korang tidur pukul berapa? Tengok. Oh, semua tidur 2-3 pagi dah ni. Oh my god. Tapi masih bertenaga untuk belajar hari ni. 2 pagi. Yeah, saya pun tidur 2-3 pagi. Wah, ramai peminat Argentina. Itulah, saya kan semalam saya mengharapkan Malaysia menang. Oh, lupa Malaysia tak main. Gurau. Okay, gurau. Oh, ramai Argentina. Korang minat Argentina sebab Messi je kan? Kan? Oh tak, bukan. Saya harap France menang. Tapi itulah, France dapat nombor 2.
ramai fries. Oh, bonjour, bonjour, bonjour. Okay, okay, so jom, let's go. Korang memang tengok World Cup sih. Bagus so korang. Okay, so jom. Miss, hari ni Miss nak belajar, nak ajar apa, Miss? Guys, hari ni saya nak share dengan korang tips dengan tricks how to tackle soalan. Korang suka tak ayat macam ni? 2/3 daripada 50 coklat telah dijual kepada Acik Timah. Acik Timah memberikan separuh kepada Acik Tom. Acik Tom memberikan separuh lagi kepada Acik Mina. Kau suka tak ayat-ayat macam tu? Tak suka kan? Dahlah panjang, tak faham pula tu. Ha, jadi saya nak share dengan korang cara nak tackle. Kita ada keyword dia tau guys. Kita ada keyword dia. Berbelit-belit, betul? Ha. So korang dah ready eh? Korang jangan salin dulu. Korang ikut saya rapat-rapat, serapat yang boleh. Okay semua? Yes, yes, wala kena tackle. Ha, itulah, korang tackle pakai apa? Side kick ke apa ke? Okay? Eh korang, saya pun tahu ke pasal bola tau. Ha, Miss tak dengar. Is my voice clear, guys? Clear eh semua eh? Okay, cuba like naikkan korang punya volume siapa yang tak dengar suara saya. Suara saya dah kuat tau. Okay, so jom. Miss, kalau dalam soalan macam tu kan, dia punya keyword apa, Miss? Dia ada perkataan jumlah. For the RP student, it will be a total. Apa guys? A total. Okay, ini adalah jumlah. Guys, kalau cakap pasal apa simbol, kita ada 4 simbol, betul? Tambah, tolak, darab, bahagi. Guys, kalau jumlah, total. Korang rasa tambah ke, tolak ke, darab ke, bahagi? Everyone, cuba show me the sign. Kita dah ready eh. Kita dah selesai sikit eh petang-petang ni. Saya memang hyper tau. Korang jangan terkejut. Okay? Okay, so jom ready semua orang. Jumlah. Show me the sign. 1, 2, 1, 2. Awesome. Yes. Kita buat tambah. Yes, tambah. Ni saya dak pagoi. Boleh. Korang nak buat tambah macam ni pun boleh. Nak buat tambah macam ni pun boleh. Eh, ini bukan mini love eh. Ini tambah eh, nampak. Ah, gitu. Miss tambah. Boleh. Jadi Ultraman pun boleh. Okay. Pagoi Miss. Oh, ramai budak dak pagoi eh dalam dia. So, kita buat tambah. Tolong elit dengan keyword ni. Ready? Okay, next. Lepas tu kita ada apa lagi Miss? Biasa keyword. Ada perkataan kurang. Ada perkataan beza. Ada perkataan baki. In English apa Miss? Lesser, differences, less. Itu adalah perkataan-perkataan in English. Okay, so jom kita tengok kalau kurang beza dengan baki kita nak pakai apa guys? Left bukan tinggal ke? No. This is kalau in English, in maths kita panggil the left. Okay, semua orang ready? One, two, some. Tolak. Kita buat, bukan mini love. Korang nak saya sambung ke? Jangan gitu eh. Tolak. Perkataan kurang beza ataupun baki, kita buat sign. Tolak. Boleh semua? Okay, this is the keyword. Hi Ahmad, apa khabar? Welcome in. Selamat datang. Saya lupa ada yang first time jumpa saya, betul? Okay, yang first time jumpa saya. Hi, my name is Amy. Nice to meet you. Nice to know you. Selamat datang ke keluarga MC Plus. Saya orang baru. Dah lah. Yang cakap saya orang baru ni, saya tahu. Kau dah lama dengan saya. Okay? Let's go. Miss, lepas tu kita ada perkataan apa? Kita ada perkataan daripada in English is of. Guys, nampak perkataan daripada kita nak buat darab ke bahagi? Tinggal dua je kan? Tak apa, salah pun tak apa. Okay, semua ready and one. One, two, stop. Show me the sign for daripada ataupun of. Yes, darab. Yes, betul. Mini love. Yes, macam ni. Hai, salam kenal. Ya, selamat kenal. Salam kenal ya. Okay, so jom kita buat darab. Boleh? Miss, kalau bahagi macam mana Miss? Kalau bahagi, perkataannya sangat direct. Kadang-kadang bahagi ataupun sama rata. Ha, diedarkan. Banyak lagi lah. Di antara yang keyword yang famous. Boleh? Kalau bahagi, dia akan jadi bahagi gini. Ini adalah keyword-keyword dia. Miss,
Kalau tadi kan nambah begini, tolak begini, darab begini. Kalau bahagi macam mana, Miss? Aku nak ikut saya. Ah, gitu. Yeah. Tengah-tengah hari, petang-petang ni kan, exercise sikit. Miss, nak screenshot boleh? Sekejap, jangan screenshot lagi. Okay? Ini adalah keyword-keyword yang korang kena pegang. Okay? Yang korang kena pegang betul-betul. Okay, so siapa yang nak salin, dipersilakan salin. Sementara tunggu yang lain salin, saya nak korang sediakan highlighter boleh? Penyerlah, penyerlah. Ataupun pen merah, pen biru. Tengok Firas, can I see? Pen merah ke pen biru ke? Hai Aizuri, welcome in. Apa tu? Tak cantik pun. Awak lukis apa tu? Firas. Okay. Dah ada highlighter. Pencil warna, pen merah, pen biru boleh ke Miss? Eh salah tu, bukan macam tu. Tunjuk highlighter macam ni. Hai Umu Zulaika, welcome in. Macam ni, jangan tunjuk barang. Jangan tunjuk barang. Alamak, okay, okay Firas. Ha, okay. Mana ada orang tunjuk highlighter? Macam gini, tak ada orang tunjuk macam ni. Yes, salah Irina, salah server. Yang lain, saya tengok yang lain. Salah Putri Ailina Raudah tu. Bukan gitu, macam ni, macam ni. Tunjuk barang, kena tutup. Yes, biar orang tahu. Waalaikumsalam. Hai Ali Alisha. Betul Auni. Yang lain? Anis Rufi? Ada? Yes, good Muna. Salah Anis Rufi. Macam ni, kena tutup. Jangan tunjuk barang. Yeah, buat review sekarang macam tu. Good Faiz Haziq, good Nadira, good Nuhazinira, good Nuri Nuri, good Syafiyah, good Syahada, good Arisa Haira. Arisa Haira terbalik salah sebab. Macam ni eh. Yes, good. Ini bukan Zuyen. Ini bukan Zuyen. Okay. Good everyone. Hi Karina, Natasha. Good Zara, good Inam. Hi, good Faiz Shakir, good Alisha Kristina, good Emily Hani. Okay, semua orang dah ready. Apa? Semua orang dah ready. Gen Z betul, yes. Gen Z je buat gini. Okay, so jom. Let's go. Sekejap guys. Okay, so jom. Let's go. Soal, korang nak tengok soalan terus ke? Kita tengok soalan terus lah, boleh? Okay, so jom. Buka soalan, a page 2, everyone, a page 2, page 2, okay, page 2, okay, so jom, let's go. Dah ready highlighter, dah ready highlighter, okay, nice. Miss, kita jumpa lagi, Miss saya tak ada nota, okay, siapa ada link untuk nota kelas petang ni, can anyone share with me? Sebab saya tahu ada yang baru, dia macam tak familiar kan dengan apps kan. Okay, please share me in the link. Please send me in the chat. Thank you. Siapa dia? Oh, thank you Arina Keisha. Yes, sekejap saya share kepada siapa yang tak jumpa macam nak tu kan. Link ke? Yes, I give you the link. You download the notes, okay? You view from the phone, okay? View from the phone. Okay, dah. Ready. Oh, dah download. Okay, tak apa. View from the other phone. Macam ni lah. View from the other phone. Okay. Yes. Korang tahu tak ni kartun apa? Korang pernah tengok cerita kartun ni? Oh, pernah? Oh, serius lah. Kartun ni dah lama. Sullivan? Mana Sullivan kartun gini Sullivan? Oh, pernah? Yes! Ink Monster! Siapa peminat cerita Ink Monster? Oh, tak tengok? Oh, tak. Oh, pernah tengok je. Tak minat. Okay. Korang minat apa? Barbie. Oh Barbie, oh faham. Oh Shrek, hijau tu Shrek, okay. Guys, soalan yang pertama. Tengok eh, saya minat Miss. Oh ramai yang minat saya. Thank you so much guys. Thank you so much. Kelas Darjah 6 kan, dia macam sangatlah hamba sikit. Dia macam, okay Miss. Lawak saya dong tak gelap oh. Okay, so jom. Guys, jisim tam. Okay, siapa yang tak ada nota, saya bacakan untuk korang. Korang dengar elok-elok, okay. So jom. Jisim tam ialah 45.7 kilogram. Jisim Mary pula 3.55 kilogram. Kurang daripada jisim tam. Guys, dengar tak ada keyword tadi? Dengar tak? Kurang kan? Lagi. Hitung jumlah jisim mereka. Kita ada keyword apa guys? Saya nak kurang garis perkataan kurang. Gariskan. Mana yang tadi ada highlighter tu? Gini. Yes, gariskan begitu. Boleh? Pasti kita nampak perkataan apa guys? Jumlah. Nampak? Are you guys good? Jumlah. Tolong gariskan. Dah garis. Dah highlight. Guys,
perkataan kurang tadi. Kalau kurang nak buat tambah ke, tolak ke, darab ke, bahagi guys. A one, a one, a one, a two, a so. Yes, kita buat tolak Gushy Miss Sophia. Yes, kita buat tolak. Jadi, jadi korang letak dia punya tanda tu atas soalan dia. Biar korang tak confuse. Lagi ni, tolak. Boleh? Ni tips dan tricks. Okay, teacher, may I know where do I get the notes for other class next time? You can get it from the apps of MC Plus. Ha, dekat bahagian bank notes. Okay, Umar, can you DM me on Instagram? I will lead you to your friends that know how to ni. Boleh? Boleh? Okay. Nanti later I pass you friends yang can help you, okay? Okay. Is there anyone have problem after this? Ada masalah lagi? Tiada eh? Okay, saya boleh teruskan lagi eh? Yes. Okay, good. Thank you, Hairul. Okay, so jom. Kurang tolak kalau jumlah tadi kan, jumlah. Tambahkan. Letak dekat atas dia, tambah. Eh, gitu. Supaya korang tak careless. Supaya korang tak careless. Okay, saya nak elakkan tu. Biar korang dapat markah penuh. Gitu. So, jom. Dia kata apa, guys? G same tam. G same tam. 45.7 kilogram. G same Mary. Betul tak dia kata dia kurang? Kurang berapa kilo? 3.55 kilogram, betul? So, ni letak kosong, ini letak kilogram. Cuba korang tolak untuk saya dapat berapa, guys? Kita nak tolak sama-sama. Kita tolak sama-sama, okay? Thank you so much. Okay, so jom. Kosong boleh tolak 5 tak? Tak boleh. So, kita nak buat apa? Upin jump. Kita buat apa, guys? Upin jump. Kita buat apa, guys? Upin jump. Yes, muka tu main peranan. Upin jump. Gitu. Okay, pinjam. So, ini jadi 10. Ini berkurang betul. Dia pinjam sebelah. 10. Tolak 5. Good as rock. Yes. 5, 6 minus 5. 1. So, kilogram jangan lupa. Titik perpuluhan. 5 tolak 3. 2. So, this will be your final answer. Are you guys good? Pinjam-pinjam, Miss Kia. Pinjam-pinjam. Eh, korang ingat lagi like yang pinjam-pinjam. Yes. Dah settle ke? Belum. Soalan minta apa last? Jumlah, betul? So, kita kena tambahkan dia. Yes. So, jumlah jisim mereka. Jumlah jisim mereka. So, jom. 45.70 kilogram tambah dengan 42.15 kilogram. Tolong saya tambah, guys. Dapat berapa? Good, Arina, Keisha. Yes, laju. Ni kira pakai calculator ke ni? Jangan tipu eh. Jangan tipu eh. Good, Aina Mariam, good Zara. Yes. Good, Haziq. Lajulah check korang petang ni. Guys, mana dapat semangat ni? Good. Saya lupalah nama di sisi tawau. Saya lupalah. Alia, yes. Good Alia, yes. Good Esra, good Nadira, yes. Okay, so ramai dapat jawapan. Good Hanan Bashira, good Haris Anazmi, good Siti Fatima. Yes, good Nuhazin Nira. Oh, good Khadijah. Oh, korang semangat beli dekat Shopee? Drop me the link, saya nak semangat tu. Good Amrif Amsha, good Nurin Nurin, good Nuha Kairin. Wah, thank you so much guys for the response. Good Faiz Haziq. Ooh, kat Lazada pun ada miss. Serius lah. Saya nak cari lah nanti. So, you guys will get 87.85 kilogram. Are you guys good? Tart, are you okay? Tart? Okay? Are you guys good? Saya beli kat Shein, Miss. Itu baju. Mana ada jual? Miss, dah semangat dah? Yes. Okay, soalan macam ni. Ada yang nak gaduh tak? Ada tak nak, maksud nak gaduh tu nak bertanya? Gitu. Okay, apa yang nak tanya? Mana yang tak clear? Tak ada. Okay, good. Alhamdulillah. Miss, boleh ulang balik tak? Okay, macam ni. Guys, kalau dapat soalan, tolong cari keyword dulu boleh? Kurang. Gariskan kurang. So, letak dekat atas dia, tolak. Kalau tambah, kalau jumlah, kita buat tambah betul? Letak dekat atas dia. Keyword-keyword tu tolong garis supaya korang tak salah buat. Satu. So, korang ikut je flow soalan.
di St. Mary kan dia kata dia kurang 3.55. So korang buat apa guys? Tolak. So korang tolak. Tapi dah settle ke? Belum. Jawab soalan apa last? Jumlah kan? Jumlah kan? So tu yang tambah tu. Boleh? Are you guys good? Okay, soalan nombor satu ni warm up. Senang je, senang je. Ha, saya memang bagi yang senang-senang dulu. Okay, so boleh kita proceed untuk number dua. Okay, so I give you time to screenshot. A five, a four, a three, a two, one. Una, random, una, nale, anji. Yi, er, san, se, wu, wahi, isnani, salah, sa'ar, bahum, sah. Okay, yang ni saya tak akan padam eh untuk korang ni. Untuk korang ni eh. Boleh? Settle? Kalau saya boleh teruskan, please spam me in the chat. Emoji love, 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 love. Love tengah hari ni cuai. Love, love. Eh, bukan L-O-V-E dia je. Ah, boleh lah. Hantar gambar bunga. Hai Siti Fatima. Ui, thank you so much, Gawi. Thank you, thank you. Eh, awak lah solat asar. Asar belum masuk lagi eh. Baru 3:30 eh. Dah macam-macam eh. Wow, thank you so much guys for the responding. Mana dapat semangat ni? Peluk sikit. Thank you, thank you. Okay, sementara kita menunggu yang lain. Okay, saya bagi satu teka-teki boleh? Ready eh? Teka-teki eh? Teka-teki saya senang-senang je petang ni. Dalam banyak-banyak negara, negara apa? Negara apa yang selalu lupa nama dia? British. Bukan, bukan. I don't know. Mana ada nama negara I don't know? Negaraku. Yang tak ingat negaraku tu, kena buang negara tau. Ah, ui, ramai tahu jawapan lah. Boring lah yang tahu jawapan ni. Boring aku lah. Tak nak kawan lah. Bagilah jawapan yang salah. no way, bukan. Okay, ramai dapat jawapan. Jawapan dia adalah negara Panama. Macam ni je dia. Panama. Panama. Negara Panama. Pernah dengar tak? Dia macam Panama, Panama. Awak lah ni tak ingat nama Panama, Panama. Ha, gitu. Yeay. Miss, orang Panama cakap utara ke? Maybe lah. I really don't know. I've never been there. okay. Gambar love. Thank you, Siti Fatimah. Yes. Lagi satu, Miss. Lagi satu. Okay. Satu lagi. Dalam banyak-banyak negara, negara apa yang untuk dua orang perempuan? Ramai tahu jawapan juga ke? Alah, boring lah korang ni. Semua dah tahu. Jepun. Jepun bukan. Malaysia. eh, untuk dua orang perempuan je. Argentina bukan. Ohio, German. Bukan, bukan, bukan. Eh, bahaya eh korang ni. Risau saya tengok jawapan korang. Okay, jawapan ni saya bagi tahu lah jawapan dia. Ramai dah tahu dah. Jawapan dia adalah negara Portugal. Cuba teka kenapa. Portugal. Portugal. Sebut, sebut, sebut. Portugal. Yes, untuk dua perempuan je. Sebab ada Ronaldo. Oh, bukan, bukan. Bukan sebab ada Ronaldo, bukan. World Cup dah habis, dek. World Cup dah habis. Okay. okay, boleh saya teruskan? Eh, thank you so much guys. Korang memang semangat lah petang-petang ni. Okay, jom. Soalan nombor dua. Guys, tengok eh. Sekarang soalan nombor dua, boleh bagi tahu saya tak apakah keyword dia guys? Yang korang nampak. Soalan nombor dua. Soalan matematik ada 40. Kan? Suraya jawab 70% daripada soalan itu. Berapakah matematik soalan yang jawab betul? Yes, jawab. Keyword dia apa? Perasaan, perasaan Amira Zulkifli. Yes, apa dia? Kita nampak perkataan apa guys? Keyword dia daripada. Tolong gariskan perkataan daripada guys. Apakah highlighter korang? Apakah highlighter korang? Nanti dia letak untuk guna. Yes. Daripada. Lepas tu atas dia letak apa guys? Daripada kita nak buat apa? One atau asam. Yes. Betul. Darab. Yes. Tengok ni korang. Jari saya. Tersepit. Sakit lah. Nampak ni biru. Tersepit. Alah, baru nak meraih simpati. Kau tahu eh, ni mundi eh. Kau tahu eh. Baru nak cakap pintu saya tersepit. Tangan saya tersepit. Cuba teka saya tersepit kat mana. Pintu mana? Pintu hati korang. Lah tiba. Okay, jom bye. Gurau dekat tengah hati. Petang-petang ni kan korang ngantuk. Tersepit dekat pintu mundi, Miss. Betul juga tu.
Yes, daripada letaklah daripada dekat atas dia. Boleh? Boleh? Okay, so jom. Ada berapa total soalan, guys? 40. Miss, tak ada lagu ke? Ah, yang ni kita tak ada lagu lah pula. Okay, yang ni kita more focus on keyword. Boleh? Boleh? Okay, so jom. Soalan ada berapa, guys? 40, kan? Dia kata apa? Suraya jawab 70% daripada. So, dia kena jadi macam tau. Daripada soalan, betul? Daripada soalan. Tapi boleh ke nak darab macam ni? Tot, apa tu tot? Tak boleh, kan? So, kita kena tukar 70% jadi pecahan. Siapa tahu? Wah, ramai dah tahu. Korang dah pandai lah. Okay, kepada yang baru, kan? Kepada yang baru, kan? Korang tengok, eh? Korang tengok, eh? Kalau peratus. Peratus. Per berapa, guys? Ratus. Seratus. Yes. Good. So, 70 ni saling je. So, daraplah dengan 40. Guys, I wanna ask you guys. Ada tak yang kita boleh potong-potong? Ada kan? Potong-potong. Nak potong apa, guys? Potong, tak naklah kosong. Kosong tak manja. Kita potong kosong. Apa dia, guys? Oh, kosong. Apa dia, guys? Kosong. Ah, sebut, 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 sebut. Bibir tu gerak sikit. Ah, kosong. Potong apa, guys? Kosong. Yes. Miss, kosong tu bukan yang ni ke, Miss? Yang dekat Selangor tu. Tu pucung, eh? Tu pucung, eh? Miss, pucung tu bukan ke yang malam-malam lompat-lompat tu, Miss? Itu pocong, eh. Kau macam-macam, eh. Miss, pocong tu bukan dalam sungai tu ke, dalam laut tu. Itu sotong, eh. Kau jangan macam-macam, eh. Ah, check balik, eh. Eh, tiba. Nah, lain dah tu. Oh, lain, eh. Okay. So, dekat sini, guys, saya nak tanya. Korang tengok saya, eh. Korang tengok saya, eh. Kalau nak potong-potong, kita potong. Semua orang keluarkan tangan, boleh? Keluarkan tangan. Semua orang ready? Keluarkan tangan. Potong-potong. Atas, bawah. Yes. Gerakkan jari-jemari tu. Jari. Yes. Potong-potong. Atas, bawah. Potong-potong. Atas, bawah. Okay. Ini atas, bawah tak, guys? Atas, bawah tak? Atas, bawah kan yang ni, kan? Boleh potong tak? So, potong-potong atas, bawah. Ini atas, bawah tak, guys? Yes. Boleh potong tak? Boleh, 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 boleh. Angguk, angguk, angguk. Boleh, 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 boleh. Okay. Ini boleh potong tak? Sebelah-sebelah. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Sebelah-sebelah boleh potong tak? Tak boleh, tak boleh. Touch lagi sekali boleh? Atas bawah boleh potong tak? Angguk, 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 angguk. Laju sikit angguk tu. Boleh, boleh, boleh. Boleh potong tak? Oh, boleh, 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 boleh. Boleh potong tak? Ah, boleh, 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 boleh. Boleh potong tak? Boleh, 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 boleh. Boleh potong tak? Tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Boleh potong tak? Yes, korang dah dapat konsep potong-potong. Good. So, guys, kan tadi kita starter potong kosong-kosong kan, Miss, kan? Yes, atas bawah. Boleh potong tak, guys, kosong? Boleh, Miss, potong kosong? Atas bawah ni, boleh potong tak kosong? Boleh. So, guys, 7 darab 4. Good Arif Amshar. Good Arina Keisha. Dapat berapa? 7 darab 4. Come on, Sifir. Good Khadija. Good Nurin Nurin. Yes, dapatlah. 20. Good Aisyah Nadira. Yes, korang akan dapat. Good Audi Zarifah. 28 soalan yang betul. Boleh? Are you guys good? Okay, macam ni. Guys, saya nak extend. Ini soalan yang betul ke salah? Soalan yang betul kan ni untuk soalan yang betul kan? Saya nak extend. Berapakah soalan yang Suraya jawab salah? Yang Suraya jawab salah, guys. Yang Suraya jawab salah. Ha, berapakah soalan yang jawab salah? Macam mana nak cari? Yes, good. 40 minus 28. You will get how much, guys? Yes. Ni korang dah terror lah. Dah terror lah. 12 questions. 12 soalan. Are you guys good? Sampai sini? Ya, ada yang nak gaduh ke? Ha, okay. Saya tak akan nyanyi hari ni. Ramai kata, Miss, buatlah lagu. Tak nak. Ramai yang salahkan saya sebab hujan. Okay, hari saya tak nak nyanyi. Okay, dipersilakan. Ini kita untuk screenshot A5, A4, A3, A2, A1, A1, A2, A1, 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 A1,
Tak boleh. Nanti saya tengah practice lagi. Bukan senang nak buat. Terengganu hujan. Ya, saya tahu. Duduk Terengganu, duduk dengan Kelantan, please jaga diri korang elok-elok. Okay? Jangan main banjir, okey? Ho Allah, set Kelantan, boh set Terengganu, boh. Tok se mai air. Okey? Tok se mai air banjir. Okey? Isma Kelantan okey, boh. Do okey. Tok sah uyak lah mi. Oh, tok sah lah. Okey, okey. Sorry. Saya orang Selangor, guys. Saya tak tahu cakap Kelantan. Begih mi. Okey. Tok sah mai air bajet. Oh, gitu. Oh, Allah. Thank you so much. Ganu. Mung. Jangan. Saya tak tahu lah. Sik mu. Tak tahu lah. Okey, jaga diri. Molek-molek. Okey, semua molek-molek. Okey, semua. Okey, settle lah. Boleh saya teruskan untuk soalan nombor 3? Boleh saya teruskan? Okay. Kalau boleh, please spam me in the chat emoji. Korang nak emoji apa? Emoji apa? Emoji bunga. Okay. Di pesan chat emoji bunga. Ke makanan ke? Makanan lah. Makanan. Ada tak emoji makanan? Oh, ada hantar gambar sushi, roti, cili, pumpkin, tomato. Wah, sedap. Okay. Ramai dah ready. Ramai kata, boleh gobi pizza. Ya Allah, laparnya. Saya pula lapar. Burger. Oh, sedap je ramyun. Ya Allah. Okay, so jom. Let's go. Okay. So far, so good. Korang, dah tahu macam nak tackle kan? Dah boleh kan? Okay, jom soalan nombor 3. Jom. Okay, tengok soalan nombor 3, please. Guys, soalan nombor 3. Boleh bagi tahu saya? Cendol tengah-tengah hari ni. Ya Allah, sedap. Okay, soalan nombor 3. Boleh bagi tahu saya keyword dia apa, guys? Siapa ada soalan? Come on. Saya puasa, Miss Alasian you dia. Yeah, jawapan yang soalan nombor 2, jawapan yang betul 28. Tapi saya extend tadi. Boleh? Are you guys good? Alright, so jom, let's go. Soalan nombor 3. Miss, keyword dia adalah daripada. Wah, korang dah dapat. Mantap. Okay, dapat soalan macam tu, korang kena cari tau keyword. Dah garis? Korang dah garis? Gariskan dia. Yes. Mantap. Okay, jom. Guys, daripada kita nak buat apa? Cepat tengok. Daripada kita nak buat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Oh, darab. Okay. So, letaklah daripada tu darab atas dia. Eh, korang, saya gurau tau yang ni. Yang bismillah tu, korang jangan macam-macam eh. Pergi campak dadu time exam lah, jangan macam-macam eh. Okay? Okay, let's go. Soalan minta apa, guys? Dia kata apa? Kotak A ada 50 biji telur. Okay? Kotak B. Boleh cuba apa yang Miss buat ni? Eh, jangan. Nanti tak dapat jawapan betul, nanti korang macam ni, Miss. Tak dapat jawapan, Miss. Saya pakai dadu, Miss. Macam-macam, eh. Itu konjek saya. Saya cari keluarga awak, eh. Okay, so, B. Dia kata apa, guys? 260% daripada. Daripada apa? Daripada kotak A. Ya, daripada kotak A. Kotak A ada berapa telur? 50. Mantap. 50 biji. Jadi, guys, peratus. Tukarkan kepada pecahan. Macam ni? Tukar pada pecahan. Dia kan peratus. So, 260% pecahanan. Peratus. Per 100. 260. Darab dengan 50. Boleh sampai sini? Mantap, berhabis tu lah Adawi ya. Okay, so jom. Gun Faiz Haziq. Guys, dekat sini ada yang boleh potong-potong tak? Ada boleh potong-potong tak? Ada apa dia? 1, 2, 3. Kosong. Tak naklah kosong. Tak manja. Tak nak. Kita apa? Potong apa? Kosong. Ya, yeah, potong apa? Kosong. Bukan pocong. Pocong tu yang duduk dekat Selangor. Okay. Sotong. Bukan sotong. Kosong. Ya, apa dia? Kosong. Semua sebut. 1, 2, 3. Kosong. Yes.
potong kosong atas bawah boleh potong, boleh potong, boleh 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 boleh. So kita potong kosong kosong atas bawah sini boleh potong, boleh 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 potong potong. So jom 26 darab 5 darab sama-sama jom 6 darab 5 30 mantap 5 darab 2 10 tambah 3 13 mantap. So you akan dapat, oh rupanya telur dekat kotak B adalah 130 biji. Kejap guys. 130 biji. Are you guys good up until now? Boleh? Sampai sini clear tak? Ada yang nak gaduh ke? Okay Aizurin, thank you Aizurin. Tak ada eh. Tak nak gaduh. Okay Adeline. Welcome in kepada yang baru masuk. Hai, nama saya Miss Amy. Alright, okay so jom. Settle. Boleh? Okay. Oh, sorry, sorry Sofia. Itulah kurang pakai username Abang Kakak. Lepas tu saya salah sebut, saya Sofia Miss. Kalau tambah pula, nanti kita akan tengok soalan tambah. Ada soalan tambah ni. Guys, buka soalan nombor page 4 boleh? Page 4? Page 4 pula. Page 3, number 4. Dah eh? Oh, korang ada exam ke next week? Next week pula buka sekolah. Ada UASA, UASA, ujian akhir tahun, IC. Saya dah jumpat. Hai, daripada dah jumpat. Yang dah jumpat boleh ikut saya sampai sini. Boleh, alhamdulillah. Oh, ada dah jumpat. Tak cakap awak dah jumpat. Oh, ramai dah jumpat. Oh, cakap darjah satu. Apa awak bagi sini darjah satu? Lah, tiba miss, saya tak nikah. Tak nak lawan. Ha, tak nak kawan korang. Okay. Soalan nombor 4 tu, page 3 tu kan. Korang nak buat, korang nak cuba tak? Tu soalan kebat, tu soalan kebat. Eh, cubalah, cuba lu. Tak nak. Kebat, okay. Cuba korang buat. Saya nak tengok korang dapat ke tak dapat. Tok say, holo, cubalah dulu deh. Okay. Hai Wafi. Saya nampak muka-muka baru dalam ni. Okay. No, okay. Saya bagi masa dalam 3 minit boleh 3 minit. Lama sangat, Miss. 10 minit. Eh, habislah kelas kita macam ni. Habislah. Soalan nombor 4. Page 3. Cuba korang buat boleh? Page 3. Number 4. Ha, cuba buat. 24 jam. Eh, Miss, tolong salin soalan. Alamak. Okay, soalan yang nombor 3 ni dah semua orang. Dah eh? Okay, saya padam eh. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa dah screenshot? I give you time of 5, 4, 3, 2, 1. Miss, nak screenshot dengan muka Miss? Okay, sepat. Siapa nak screenshot dengan muka saya? Elok sikit eh. Dah eh? I don't care how much you would as long as I get. Dah? Rina Keisha, muka tak cantik. Saya cari keluarga awak, Rina. Okay, so saya padam eh. Settle. So jom, let's go. Siapa yang tak ada soalan tu, saya bagi keyword kot. Saya tulis keyword lah kat depan untuk korang. Nak lagi, comel. Dah lah, awak dah tak pernah tag saya. Eh, korang. Yang korang tangkap gambar screenshot kan, gambar saya. Lepas tu korang buat apa lah? Korang tak tag saya pun, simpan buat kenangan. Lagi sekali eh. Lagi sekali, betul eh. Last, last. Okay, cepat. Eh, umur. Dah macam-macam umur. Okay, nama Instagram Miss apa? Guys, nantilah saya bagi masa habis kelas boleh? Okay, so jom. Soalan nombor 4. Siapa yang tak ada soalan tu? Saya tulis keyword je tau. 3/4 daripada jumlah. Daripada jumlah ialah baju luar negara dan baju tempatan. Okay. Bilangan
baju, eh buku 4 kita bincang tau. Bilangan baju tempatan ialah 160 baju. A. Berapa baju luar negara? Yes, berapa baju luar negara? Yes, okay. So B, sekejap. So B, Haris jual separuh baju. Berapa baju yang tinggal? Berapa baju yang tinggal? Okay, dipersilakan. Boleh? Cikgu ni berkaitan dengan perpuluhan juga kan? Siapa yang nampak boleh untuk perpuluhan? Miss, saya tak tahu macam nak potong. It's okay. Okay, tak apa. Try, try lagi, try lagi. Okay? Okay, ada yang dapat jawapan tapi kurang tepat. Tapi tak apa, it's a good try. It's a good try. Ni K-4 tau guys, ni K-4 tau. Dipersilakan. Saya tak nak nyanyi tapi saya pergi nyanyi. Sekejap ya, saya nak check hujan ke tak dekat luar. Masih baik. Miss, otak saya blur. Korang punya otak okey tak? Masih ada lagi tak? Saya tak faham soalan Miss. Yes. Soalan dia is a little bit tricky. Okay? Kesian Zuyin belajar. Abang dia pakai PC, dia pakai apa tu? Tak apalah Zuyin. Okeylah Zuyin. Cikgu nyanyilah lagu Shino Noga Ewa. Saya tak tahu. Miss, otak saya hilang. Ya aduh, kenapa hilang itu otaknya? Cari. Okay. Lagi 2 minit guys, lagi 2 minit. Lagi 2 minit. Tak apa, tak apa. Cuba je. Salah tak apa. Lagu Driver License. Tak tahulah. Saya tahu lagu ni je. Saya tahu lagu ni. Tunggu sebentar, wahai kasih. Tunggulah sampai hujan renyah. Tahu tak lagu tu? Miss, neuron saya tinggal 2. Kuku saya pernah tercabut. Banyak main korang ni. Tak ingin usai, macam mana lagu tak ingin usai? Saya tak tahu. Muka cikgu macam Lesti Kejora. Lah tiba. Taklah, muka saya macam Elizabeth Tan. Semua sudah. Okay. Seminit lagi guys, seminit. Ni saya tak faham soalan. Yes, saya tahu ramai yang tak faham. Sebab ni soalan K-4 guys. Tadi itulah ramai yang belagak dengan saya. Dapat K-4 je semua panik. Muka saya macam Ernie Zakri lah orang kata. Di tak. Elizabeth Tan? Okay, saya tahu macam siapa. Mira Filzah. Otak juga. Wah, korang tu main korang geleng eh. Oh, ya. Macam Fatah Amin. Saya nampak macam ada jambang ke guys? Macam Fatah Amin. Okeylah, saya jadi macam Fatah Amin. Okey, semua dah siap hari ni eh. Syafiq Kail. Korang semua dah siap eh. Abby Masura. Muka Miss macam Noel. Lisa Blackpink. Saya suka yang Lisa Blackpink tu. Okay, annyeonghaseyo, kamsahamnida, yeah! Let's kill this love! Okay, dah jom. Banyak main lah korang ni. Semua orang dah ready eh. Okay. Saya nak semua orang letak pen dengan pensel korang. Jangan buat apa-apa. Letak. Kalau tak saya tembak korang. Saya tembak. Letak hands up semua kat tangan. Letak di belakang. Naik lagi sekali saya nak tengok. Saya dah tengok ramai yang tak buat ni. Angkat. Angkat tinggi lagi. Okay, good. Sabar. Okay, nice. Letak dekat belakang eh. Tapi tutup sikit kejap. Nanti Pak kata busuk. Kau kata korang busuk. Okay, nice. Jangan saling. Okay, guys. Soalan saya. Miss, lenguh lah Miss. Okay, semua orang letak tangan macam ni. Okay, jangan salin eh. Siapa salin? Siap eh. Okay. Macam mana nak tembak? Saya boleh tembak lah eh. Soalan yang pertama. Apa keyword kita guys? Macam ni letak macam ni. Okay. So, keyword kita apa?
Keyword kita perkataan 3/4 daripada. Tolong garis perkataan daripada. Eh, jangan salin, jangan salin. Tak payah, tak payah. Dulu, explain dulu. Kalau daripada, kita buat apa, guys? One, tunjuk kat saya. Show me the sign daripada one. Atau. So. Yes, kita buat. Yes, darab. So, letak darab dekat atas. Tapi kan, Miss, masalah kita dia nak jumlah. Kita tahu tak jumlah? Tak tahu. Tak apa, kita layan lagi. Dia kata apa lagi, guys? Alamak. Dia kata apa lagi, guys? Dia kata dia ada baju tempatan. Baju tempatan ialah 160 baju. Jangan salin. Jangan garis sabar lu. Tembak kan? Tembak kan? Okay, so jom. Wah, Damia Khalisha. Cantik wallpaper awak. Saya suka tengok Damia Khalisha punya wallpaper. Takat gambar macam tu, guys. Okay. Okay, dapat eh? Tapi kami, dia nak baju luar negara. Guys, kalau saya jadi awak, saya akan ikut je soalan. 3/4 daripada jumlah. Tapi kita tak tahu jumlah betul. Kita tak tahu jumlah betul adalah baju luar negara. Betul? Tapi kita ada info baju tempatan. Guys, baju luar negara berapa, guys? 3/4, betul? Kalau baju tempatan. Baju tempatan berapa, guys? 1/4. Dapat? Nampak? Miss, macam mana dapat 1/4? 1 tolak dengan 3/4 dapatlah 1/4. Faham tak? Miss, macam mana dapat 1/4? Satu ni kan, sekejap saya tunjuk. Satu ni kan, ini kan 4/4. Ini kan 4/4. So, 4/4 tolak 3/4. Dapat berapa, guys? 1/4. Boleh? Ini baju tempatan. Baju luar negara 3/4. Kan? Sabar, jangan salin. Saya nak explain, nanti ada yang tak faham. Okay, ikut. Dia minta baju apa, guys? Baju luar negara. Kalau 1/4, berapa baju tempatan, guys? 160. Oh, thank you, Auni Zarif. Wow, cantik orang berapa awak. So, baju tempatan adalah sama dengan 160. Satu bahagian baju, 160. Kalau 3 bahagian baju, berapa, guys, untuk cari baju luar negara? Yes, kita macam pakai kaedah kadaran. Baju luar negara. Yes, kan 3/4, kan? So, kalau 3 bahagian, bukanlah saya nak pakai warna merah. 3 bahagian, macam mana cari 3 bahagian? 1 bahagian, 160. 3 bahagian, yes, you darab dengan 160 baju. Boleh tolong saya darab dapat berapa, guys? Yes, good, Laila Manaf. Yes, 480 baju luar negara. Boleh dapat everyone sampai sini? Yes. Okay. Miss, boleh saya salin? Okay, dipersilakan untuk salin. Sekarang dah boleh salin. Miss, saya tak berapa kira lah. Miss, tak apa. Untuk pertama kali, biasa kalau tak faham tu. Ni awak kira normal. Boleh? Okay. Dapat tak? Satu bahagian 160 baju. 3 bahagian. Yang tu yang darab 160 sebab kita ada info tu je. Boleh dapat? Dah boleh salin. Okay, dipersilakan salin. Okay, I give you time. Dipersilakan salin. Najmi, awak boleh baca tak tulisan saya, Najmi? Tak apa. Yang tak dapat tu saya faham. Sebab tu memang biasa. Memang biasa kalau awak tak dapat untuk kali pertama. Okay.
Siapa yang dah siap salin bagi tahu saya, saya nak expand kali kedua. Miss nak screenshot boleh ke? Boleh. Dipersilakan. Dipersilakan screenshot. Saya dah siap. Oh, ramai dah siap. Oh, korang salin masa saya tengah expand ke? Ah, nanti tak dapat jawab, tak tahu eh. Tak tahu eh. Okay. So, jom. I don't care how much it would, as long as I can. Ni separuh tu berapa? Mana? Ha, ni lah. Jumlah separuh tu daripada total. Ha, daripada jumlah dia. Boleh? Tak ingin usai. Macam mana aku tak ingin usai? Aku tak tahu. I wish I knew. Itu lagu kan? Okay. Okay, saya nak... Okay, Zara. Sorry, Zara. Saya nak expand kali kedua. Korang dah siap salin? Dah? Firas dah? Okay. So, jom. Saya explain untuk kali kedua. Puteri Ailina Rauda dah siap salin? Dah. Okay. Saya nak explain untuk kali kedua. Semua angkat tangan. Yes. Okay, so jom. Miss. Soalan ni kan 3/4 daripada jumlah. Kita tahu tak jumlah baju berapa guys? Tak tahu kan? Jadi kita tulis je, kita layan je, kita buat je rangka dia. 3/4 daripada jumlah ialah baju luar negara. Tapi kita ada info apa guys? 160 baju ialah baju tempatan. Okay? So macam mana nak cari baju tempatan? Baju tempatan kalau daripada 3/4 dapat berapa guys? 1/4. Ni 4/4 tolak 3/4 dapat 1/4. Okay. 1/4 sama dengan baju ada berapa banyak? 160. Berdasarkan informasi. Boleh. 1/160. 3/. Macam mana cari untuk 3/? Darab 3. Yes, darab 3. So, 3 daraplah dengan 160. Dapatlah baju dia 480 baju. Are you guys good? Yes, gitu. Kalau dapat soalan kibat macam ni, memang dia akan main macam ni je guys. Kadang-kadang dia tukar topi. So, korang, saya faham korang tak biasa lagi kan dengan soalan macam ni? So, this is the way, cara nak buat. Boleh? Miss, tak payah bahagi 4 ke? Tak payah, tak payah. Kita nak cari untuk 3. Boleh? Okay, so jom. Okay, saya bagi masa lagi untuk korang duduk dan hadam. Korang hadamkan dulu. Sambil-sambil tu boleh minum air? Okay, hadamkan dulu. Hadamkan dulu. Okay, tak apa. Yang tak faham tu biasa. Baru kali kedua saya ulang. Let no, nanti saya ulang kali ketiga. Minum air dulu guys, minum air. Bismillah. Okay, so jom. Kali ketiga, saya ulang. Sekejap. Ready? Hadam? Mana hadam? Mana ada hadam? Okay, so jom. Miss, kelas sampai pukul berapa? Sampai 4. Eh, kelas saya lepas suku eh. Kita start tadi berapa? 3 suku. Saya baru sedar. Thank you so much for reminding me. Okay, last yang saya ulang. Untuk kali keempat tu nanti, korang buat sendiri boleh? Okay. So, jom. Let's go. Miss, kita ada berapa? Kita ada apa informasi guys? 3/4 daripada jumlah ialah baju luar negara, betul? 3/4 baju luar negara. Kalau baju tempatan, 1 tolak dengan 3/4. Tu yang dapat 1/4. 1/4 baju untuk baju apa guys? 160 baju tempatan. Okay, kita habis 4 suku. Okay, thank you so much. So ada lagi 5 minit. So jom guys, 160 adalah 1/4. Nak cari 3/4 baju luar negara? You daraplah dengan 3. Boleh? 1/160. 3/, anda nak dah 3/160. Itulah baju luar negara. Boleh? Okay, kali keempat, saya nak korang cuba.
okay, kali keempat korang cuba, korang padamkan. Sebab tu memang biasa. Okay, so jom, let's go. Nombor B, Miss, Haris jual separuh baju. Sekarang boleh tak kita cari jumlah baju, guys? Jumlah baju. Ha, jumlah baju. Siapa yang ada soalan saya? Dia typo tau. Bukan topi tau, dia baju. So, macam mana cari berapa baju tempatan? Yes, good. 160. Berapa baju luar negara? 480. Cuba tambah untuk saya dapat berapa, guys? Yes, good. 540 baju. Boleh? Tapi sampai sini ke? Belum. Dia kata apa? Dia jual separuh. Guys, tak garis perkataan jual separuh. Kalau jual, tambah ke tolak ke darab tu bahagi. One, two, three, four. Kita buat apa? Yes, bahagi. So, bahagi berapa, guys? Bahagi berapa kalau separuh? Bahagi dua. Yeah. Eh, saya suka lah dia tulis dua. Eh, dia banyak. Saya suka. Yes. 640 eh. Sorry guys. 640. So jom. So dapatlah 640 bahagi dengan 2. So korang akan dapat berapa? 320 baju. So this will be your final answer. You guys good? Untuk B. Boleh? Okay, soalan ni memang kibat. Saya faham. 5, 4, 3, 2, 1. Siapa nak screenshot? Yes, jangan putus semangat. Keep strong. Okay, everyone. Keep strong. Yeah. Okay. Miss, kenapa hujan? Janganlah salahkan saya. Mana saya tahu. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Winner, render, muna, nale, anji. 1, 2, 3, 4. Wahid, senani, salah, sa'arbah, khumsah. Okay. Settle? Okay, so jom. Saya nak buat soalan nombor 5 boleh? Boleh saya padam? Boleh saya padam semua? Boleh eh? Yes. Okay. Dah habis salin? Dah habis screenshot? Okay, ada yang kata miss. Sekali dengan miss lah. Sweat. Satu, dua, tiga, empat, lima. Yes. Okay, Instagram saya nama saya. Amy Khairunisa. Okay, saya pandang. Soalan last for today, guys. Last for today. Soalan nombor 5 tu senang je. Yes. Soalan nombor 5 tu eja pula. Tolong gariskan perkataan. Apa keyword dia, guys? Yang korang nampak? Daripada kan. Sekejap, kan? Eh, korang belum lagi 4 suku lah. Baru 4.12. Relax lu. Handphone saya belum lagi. Baru 4.13. Slap dulu. Lagi 2 minit. Okay, so jom. Tolong gariskan perkataan daripada. Perkataan daripada. Dah garis? Garis. Kita nak buat apa, guys, kalau daripada? Darab. Mantap. So jom. Perkataan daripada kita buat darab. Tapi dia kata macam ni. Dia kata macam ni. 35% ialah yang lulus. Soalan ni tak berapa persen yang tak lulus betul? Kan? Saya tunjuk cara panjang boleh? Okay, korang ikut je soalan dia. Macam ni. 30. Ini yang lulus eh. Yang ini yang lulus. 35%. Tukarkan kepada pecahan, guys. Yeah, dapat 35/100. Darab daripada total murid berapa, guys? 300 orang murid. Ada yang kita boleh putung-putung ke? Boleh. Apa dia? Kosong dengan kosong. Potong kosong. Guys, 35. Darab 3. Dapat berapa? Good. 105. So korang akan dapat 105 orang murid, betul? So ini yang untuk lulus ke yang tak lulus, guys?
Yang lulus, yang tak lulus macam mana nak cari yang tak lulus? Yes, tolak. Kan? So, 300 orang murid tolaklah dengan 105 orang murid. Dapat berapa, guys? 195 orang murid. Are you guys good? Boleh semua? Good. Miss, ada cara pendek ke? Korang nak cara pendek ke? Okay, saya tunjuk eh. Boleh tak saya pinjam seminit daripada korang? Kalau cara pendek je ni, nak cari yang tak lulus. Bukan tak lulus lah guys, tak lepas. Yang tak lepas. Tak baik, kata tak lulus tu. Lepas. Yes, sekejap. Lepas. Ni yang tak lepas. Yes, yang ni tak lepas. So, cara pendek dia guys, 100% tolak dengan 35%. So, korang akan dapat 65%, betul? Kan? 65% kan? 65%. Nak cari jumlah dia, so 65% per 100 daraplah dengan jumlah murid dia. Jumlah murid dia berapa, guys? 300 orang murid, betul? So, korang boleh potong. Nanti cuba korang kira jawapan dia akan dapat 195 orang murid juga. Okay. Are you guys good until now? Semua okay ke tu? Yes. Okay, I give you the description. 5, 4, 3, 2, 1. Render, muna, nale, anji. Ye, er, san, se. What is dari salah sarba? Okay, siapa yang suka panjang, silakan panjang. Siapa yang suka pendek, kita buat pendek. Okay? Settle. Okay, so guys, perasan tak kita dah habis. I'm serious, sorry saya ambil masa kurang 2 minit. So, saya buka mic korang. Korang dah pastikan screenshot. Okay, saya buka mic korang sekejap. Guys, thank you so much for coming today. Jumpa korang next session. Bye!